nhìn tươi là bạn Benda baik kau ni. Benda baik kau. Benda baik, benda baik eh. Ya Allah, sekenya. Sekenya lagi baik kita. Janganlah gelak kambing. Aduh, seken. Ya pun. Push your all and saya gelak betul. Nilmalah. I got supplies. Jangan, jangan. Kita nak lulu laju ke lah. Eh, kita jom lulu laju lah pula tengok. Macam mana pergi dia. Kejar skor nombor. Kejar roll. Bocor lah jangan lah gelap. Kau yang gelap. Ayah. One not a fighter, one lover.